Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Umi Manisa binti Rafidi dari Lima Google. Tajuk saya ialah cuaca dan iklim serta pengaruhnya. Jenis iklim mengikut zon. Zon panas mempunyai 4 iklim, yaitu iklim khatulistiwa. Longitude ialah antara 0 darjah hingga 10 darjah utara, 0 darjah hingga 10 darjah selatan. Kawasan lembangan Amazon, Brazil dan sebagainya. Yang kedua ialah savana. Longitude antara 10 darjah utara hingga 30 darjah utara dan 10 darjah selatan hingga 30 darjah selatan. Kawasan pendalaman benua di Afrika Timur, Afrika Tengah dan Sundan di Afrika dan sebagainya. Dan yang ketiga ialah monsun tropika yang berlongitude antara 10 darjah utara hingga 30 darjah utara dan 10 darjah selatan hingga 30 darjah selatan. Kawasan India, Pakistan, Bangladesh. Yang ketiga ialah gurun panas yang berlongitude 20 darjah utara hingga 30 darjah utara dan 20 darjah selatan dan 30 darjah selatan. Kawasannya ialah gurun Sahara, utara Afrika, gurun Arab, gurun Taar, gurun Mojave, gurun Kalahari dan gurun besar Australia. Ini kita boleh tengok peta dan taburan iklim bagi zon panas dan zon panas sederhana. Zon panas sederhana yang mempunyai 3 jenis iklim, yaitu panas sederhana kelautan pantai barat Mediterranean yang berlongitude pantai barat benua 30 darjah utara hingga 45 darjah utara, 30 darjah selatan dan hingga 45 darjah selatan. Kawasan yang mempunyai iklim panas sederhana kedaulatan pantai barat Mediterranean ialah sekitar laut Mediterranean, Chile Tengah, California Tengah, Cape Town, Afrika Selatan, Barat Daya dan Tenggara Australia. Yang kedua ialah panas sederhana kelautan pantai timur China yang berlongitude lokasi pantai timur benua 30 darjah utara hingga 45 darjah utara, 30 darjah selatan hingga 45 darjah selatan. Kawasan Tenggara China, Tenggara Amerika Syarikat, Tenggara Australia, Tenggara Afrika dan Chile Selatan. Jenis iklim yang ketiga ialah panas sederhana kepenuaan stepe yang berlongitude antara 30 darjah utara hingga 35 darjah utara dan 30 darjah selatan hingga 45 darjah selatan. Kawasan Amerika Utara, Pampas Argentina, stepe Rusia, China Utara, Downs Australia, Veldt Afrika dan Pulau Utara New Zealand. Ini kita boleh lihat peta taburan iklim bagi zon sejuk, sederhana dan zon sejuk. Zon sejuk sederhana mempunyai 3 jenis iklim. Iklim jenis British. Sejuk sederhana kelautan pantai barat. Berlongitude antara 4 darjah utara hingga 65 darjah utara, 45 darjah selatan hingga 65 darjah selatan. Kawasan barat laut Eropa, Kepulauan British, British Columbia, Kanada, Chile Selatan, Tasmania dan Pulau Selatan New Zealand. Yang kedua ialah iklim Siberia. Iklim Siberia mempunyai iklim sejuk sederhana kebenuan Siberia yang berlatitud hanya di Isthmus Utara, yaitu
50 derajat utara hingga garisan Arktik. Kawasannya ialah perantasi utara Kanada, Eropa, Poland dan Jerman, dan selatan Siberia Rusia. Iklim Laurentia. Iklim Laurentia mempunyai iklim yang sejuk, sederhana ke lautan pantai timur Laurentia. Longitud pantai timur hemisfera utara 45 darjah utara hingga 65 darjah utara, yang berkawasan timur Kanada, timur laut Amerika Syarikat, Manchuria dan China utara, Korea utara dan Jepun utara. Zon sejuk mempunyai iklim tundra, yaitu tundra atau Arctic, berlongitud antara kawasan 65 darjah utara hingga 90 darjah utara dan 65 darjah selatan hingga 90 darjah selatan. Kawasannya ialah utara Siberia, Iceland, Greenland, utara Kanada dan negara-negara Skandinavia seperti Norway, Finland dan Sweden. Sekian, terima kasih.